Kita nak cek api senang je, kita boleh cek kat spark plug. Kita nak cek minyak, kita boleh cek kat injector. Tapi kita nak cek angin bocor geng. Macam ni kita nak cek angin bocor dekat dalam sistem kereta. Jom aku tunjuk kat korang. Okay geng, so ini kat Transmotor Autobahn kita nak buat sedikit perkongsian tentang special tool special tool ataupun equipment lah yang digunakan untuk proses troubleshooting. So macam scanner ataupun diagnostic scanner ni rasanya semua orang tahulah. Lain daripada diagnostic scanner, antara benda lain yang kita guna ataupun untuk dalam proses troubleshooting lagi adalah ini untuk troubleshooting engine Okay, untuk isu ataupun case troubleshooting engine selalu macam case-case yang simple lah, macam misfiring. Okay, misfiring sebab kebocoran angin geng. Okay, pernah dengar? Okay, misfiring selalunya memang disebabkan 3 benda lah. Okay, api, minyak ataupun angin. Alright, kita nak cek api senang je, kita boleh cek kat spark plug. Kita nak cek minyak, kita boleh cek kat injector. Tapi kita nak cek angin bocor geng. Macam ni kita nak cek angin bocor dekat dalam sistem kereta. Jom aku tunjuk kat korang So macam kau tengok kereta ni lah, Mercedes E-Class E300 ni. Okay, kereta ni kereta turbo dan tengok berapa banyak laluan angin. Laluan angin dia daripada sini, daripada kotak angin pergi sini, intake, air filter masuk ni, pergi kat turbo, keluar lagi depan, intercooler, naik balik pergi kat throttle body ni. Tengok ni laluan angin dia, nampak? Ni laluan angin, bawah tu laluan angin. Okay, dia banyak laluan-laluan angin ataupun hose-hose yang berkaitan angin lah. Okay, so macam mana kita nak cek angin tu bocor ataupun tidak, ataupun sistem tu bocor? Itulah digunakan mesin smoke test. Okay, so ni mesin ni nama dia lah mesin smoke test lah. Okay, ataupun smoke generator lah. Smoke generator ke smoke test ke macam-macam lah nama dia. Tapi senang cerita, mesin ni digunakan untuk menghasilkan asap. Dan asap tu akan masuk dalam sistem engine. Dan kat mana bahagian yang bocor, asap tu akan keluar. Jom aku tunjuk kat korang simple Okay, so macam contoh kita akan tengok bahagian laluan-laluan angin mana yang kita nak cek. Contoh macam ni, kita nak cek kat bahagian intake So ni adalah laluan intake lah. So selalunya kita akan tutup dulu laluan intake. Kita pakai stopper lah, tengok mana yang perlu. Okay, keperluan dia, barang stopper apa nak pakai. So contoh macam ni kalau aku buka. Ni aku tunjuk contoh asap yang kita akan nampak tu lah. Nampak tu? Asap ni tebal tau. Asap ni tebal. So kalau ada kebocoran, nampak ni asap ni tebal ni. Masukkan kat sini. Tengok geng, ada nampak asap mana-mana? Tak ada kan? Sebab ni kereta baru. Okay, kereta ni tak ada masalah kebocoran angin. So bila tak ada masalah kebocoran angin, dia tak adalah bocor angin. Okay, ni normal. Ni bagai intake dia keluar dia balik. Mana dia akan keluar kat sini. Okay, tapi senang cerita kat laluan-laluan lain. Okay, laluan-laluan angin yang tersorok tak ada bocor. Sebab apa? Sebab ni kereta ni tak ada masalah. Tak adalah bocor dia. Okay, kalau kereta tu ada masalah kebocoran angin, asap tu memang ada. Sebab apa? Sebab asap tu kau tengok sini lah. Okay, tebal tau. Okay, contoh katakanlah ada leaking kat bawah ni. Kita akan nampaklah leaking kat bahagian mana-mana. Okay, contoh dia leaking kat belakang sana, akan keluarlah asap tu. Alright, so ni antara proses kita bagi troubleshooting smoke test detector lah. So senang cerita, mesin smoke test ni dia memudahkan proses troubleshooting lah untuk mencari isu kebocoran angin lah. Alright, so kepada pengguna pemilik Mercedes, okay, kat luar sana kereta-kereta Conti ke, bukan Mercedes lah, kereta-kereta Conti sekalipun kat luar sana, okay, yang berada berhampiran Putrajaya dan juga Cyberjaya, nak cari tempat nak repair servis kereta korang, tak kisahlah daripada enjin ke, gearbox ke, aircon ke, suspension system. Alright, nak check pakai smoke test ada isu misfiring ke, coolant bocor, okay, boleh rujuk kita Transmotor Autobahn di Taman Putra Perdana Puchong, okay, baru je.